Masa udah Ya pakai aku meletup sih. makan sate. Hah? Spesi dah. Hah? Masa tak pakai meletup? Tak nak. Sekejap, kita tengok CD yang mana lagi laju sekejap tu. Sekejap tu ni apa mau? Sekejap kali main Rero gini kan, kita kena beli Monster Edge ni kan. Eh, moi. Wow, takut. Helep, helep, macam kena curi. Cikgu nak tanya benda jungle, ye siapa guys tengah main guys, cok. Macam mana nak tunjuk, cok. Mau banyak ke skin 1 ke skin 2 mau? Mau? Ya ni kat turtle saya paling kuat kan. Bandit tu paling kuat kat turtle. Apa tu yang panjang? Helep, helep turtle eh. Turtle sekarang kita wajib helep eh. Baik, moi. Tengok baik lagi. Kau tolong kejap kita tengok baik. Tak payah tengok lah. Kau pergilah sana. Di atas sini moi. Tak payah moi. Tak payah moi. Di atas sini. Aku hati bau. Haa, aku letak bau. Haa. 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 Mampu kau. Helep tu terbalik. Helep. Oh, dia tarik aku tu. Ni aku tarik, aku tarik aku ni. Arrow. Arrow, tak kena. Ih, teruk doh boy ni. Ya Allah, banyaknya lah halangan dan cabaran nak arrow. Tolong dengan main benda-benda gini, guys. Kau tak suka, kau tak suka, guys. Ni meta, meta, meta zone ni, guys. Meta zone ni, guys. Termana? Beli ni, betul beli beli armor, guys. Eh, thank you untuk 1000 star. Ya Allah, tak apa sebab. Astaghfirullahaladzim. Janganlah tak apa sebab pergi star. Tak elok. Gajah kemi. Mau aku nak beli fleeting boleh ya, Mo? Nak beli fleeting. Ha. Aku rate dia ni. Ah, lasik mati mati tadi. Oi, game mantap tu guys, si buta. Oh. Atas tadi mana? Haji, aku rasa kau main bawah, Haji. Dan lawa Ruby. Roji dia asyik kat atas tu. Helep turtle, helep turtle. Kena helep ni, kena helep ni. Kita late game, kita strong. Kita kena menunggu late game. Roji kat buff.
Kat di rumah lah. Ya, aku tukar jap. I take the buff. Engkau. Hello, Jay. Ni dapat. Diri-diri aku, cok. Moh, takkan dia, Moh. Moh, belakang tu, Moh. Haa, mantap. Itu, Moh. Jadilah. Saya nak kena beli-beli armor ni, guys. Beli armor, beli armor ni, beli armor. Ni. Baru sustain belaju. Moh, Moh, dia push me, Moh. Mati tu. Mantap. Eh, mati tu, Cik. Eh, jom nak mimik tak? Aku boleh ulti kalau nak mimik. Kita kena main tower sikit ni. Korang mimik eh. Aku tahan dorang. Ayo, ayo mimik. Ah, dia tarik aku ni. Helep. Ya Allah, guys, tak keras lagi ya, guys. Guys. Aji jangan die. Aji die. Ya Allah. Eh, kita kena tunggu late game gila ni. Aku jadi sustain teruk, cok. Kita kena menunggu late game. Late game kita strong. Early game kita tak strong. Late game momo kena aku kena. Kita farming je lah ni. Tak payah gaduh lah. Tunggu item, tunggu item. Tunggu item, tunggu item, tunggu item. Siapa sini? Tapi tak ada benda lah. Ada kajar cok sini. Sabar, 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 sabar. Kita menunggu late game. Sabar, sabar, sabar. Dia, dia second. Kajar dia second. Aku naik, eh aku tak dapat naik, cok. Ya Allah, tak dapat naik. Ya Allah, guys, tak dapat naik, cok, cok. Astagfirullahalazim. Ya ni kena main tunggu. Kena tunggu lagi game ni, cok. Haji, Haji kuat je lagi game ni, Haji. Dia tunggu Haji lagi, tunggu Haji lagi. Aku pun lagi game ni. Aku nak kena mana? Buat, aku nak kena buat antena lah ni. Dia tak ada combo-combo ke dia? Dia tu. Moi depan ni, moi kat bawah tu. Haa. Attack kill tak 99, 49 tak. Yang kubah-kubah. Bad lah yang main kubah-kubah ni kan. Kali kita hantar kat Roger tu, kita dah menang. Tu ada orang. Nampak? Nampak depan dia ada dua orang. Nampak tu. Aku kejar dia, kejar dia. Hei, tolonglah aku nak naik, tolonglah. Ya Allah, Tuhan. Ya Allah, guys, saya kena pakai retri biru, cok, guys, ni guys. Betul sampai lagi game. Betul duk. Kita orang lot ni kita boleh clear, guys. Tengok tau. Sabar, sabar, sabar. Kita percaya diri, guys. Percaya diri.
Kita kena percaya diri. Kita kena jaga Ajik sekarang ni weh. Mo. Tengok Ajik betul-betul mo. Kita late game kita strong, strongest Avengers semua kita ada. Tak mau Aero lah, mau satu kena. Sekarang. Nak kena lot. Tu popol boleh ha. Dapat. Aku zoning tu ni, aku dapat. Aku dapat. Buah kuat kau bang. Tu. Ha. Baca kata tu. Ha. Kau tengok tu kan, kau tengok tu kan, kita orang dah comeback, comeback Israel. Eh, clear lock terus cok. Nanti minum besar cok kali kedua keluar. Clear lock, clear lock. Mini atas besar. Eh, balik lu kat si minum besar ni cok. Eh, minum besar atas minum besar. Balik guys. Bubar. Ha? Eh, jat gila. Ambil air dua-dua balik lagi. Masa Ruby kat sini, cok. Aku nak level 12 ni. Sikit lagi level 12. Takut aku main solo hari ni. Kenapa, guys? Eh, bawah ada mini, cik. Bawah. Haji, aku rasa kita angkat dulu, nanti kau datang. Melambat. Ha, aku dapat bombol. Ui, sakit je, cok. Woi! Eh, dapat dah tu. Mantap, dapat. Dapat. Satu tu. Eh, bawah. Haji, ambil tu, Haji. aku nak kena buat antena lah ni. Sakit, cok. Dua punya ni, burst. Tak, dia tak ada kapal tu. Sama. Kapal. Boleh tu. Popol tu. Boleh flick. Eh, korang pergi atas. Ambil tahu atas. Pergi atas tiga orang. Ji buat full damage. We are blue. Your team destroyed a turret. Kena buat apa dengan aku? Aku rating dia pun. Alah, dia nak buat lari aku. Alah. Eh, sini bro, boleh kan duduk sini? Ya, yeah, sini lah. Bukan masalah, Haji mati. Tolak aku, goblok. Macam mana Haji boleh mati, cok? Apa punya penjagaan kat atas tu? Kena flip tarik, Haji. Faham, jaga tak betul, faham. Eh, boleh tu, defend depan tu. Jangan bagi pecah. Popo tak ada flick. Dorang lock. Eh, boleh kill lah tu. Mantap. Eh, lock ni kita keluar je lah. Kita lock jom, kita nak lock. Jom, kita paksa lock. Siapa dapat? Oh, try Aero depan tu dulu. Aero je tengah lot. Dekat area lot. Jangan paksa. Nampak tu. Siapa dapat? Aku dapat Ruby. Eh, dia tarik aku! Dia tarik, cok. Masih lari, Jik. Oh, wah, tak, Jik. Run. Weh, lari.
Sakit lah kajar je. 188 cok guys. Eh, kita ke boleh clear lot lagi ni, santuy santuy. Don't worry eh. Kita masih bisa clear lot. Eh, kita kena defend lot ni. Atas banyak duit lah nak pergi atas. Kajar Nofli. Aku nak dapat duit ni. Boleh boleh boleh. Klimit lu, klimit lu. Mid jalan lu. Haji Ruby tak ada flicker je. Tak ada takut je. Kau tak ada. Aku nak pergi Dato. Aku nak pergi Dato. Tolong. Help. Benda benda wah, benda wah. Eh benda wah tu. Mantap bunuh satu lagi. Zik. Ya Allah, Roger ni laju, cok. Eh, kill lah siapa-siapa. Kill siapa-siapa, kill siapa-siapa. Kena. Balik guys, bubar guys, balik. Weh, aku rasa team fight ni. Kita gerak satu lane je lah ni. Tolak je mid. Jom. Kena tolak mid ke tolak side lah. Jom tolak set lah. Kita tolak mamai. Kita pergi mamai. Bam tak ada. Yang ni tu tak berhasil kan beli armor guys. Gua dah beli armor ni. Eh, kita kena jaga Haji betul-betul. Okay, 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 okay. Haji macam bahaya je full damage. Eh, thank you untuk 1200 star. Ya Allah guys, terima kasih guys full star. Mati lu nak ni. Klik klik je, klik je. Aku buka map terus ni. Eh, aku defend mid jap. Ha. Jati eh. Eh, eh pop flick, pop flick. Pop flick. Gaduh kat sini. Aku aku nak pop, aku nak pop, aku pop. Batak bodoh. Menawar, menawar ada Haji. Haji belakang Cik. Tu Cik, Roji Cik, Roji. Ada Cik Roji, Haji Cik Roji. Mantap. End bawah, end bawah, end bawah. Aduh, aduh. Ya Allah. Jangan bagi bo, jangan bagi bo. Bo balik bo, recall bo, recall bo. Nah. Oh, bye, bye, bye. Ah. Eh, terima kasih untuk misi saya, guys. Lari bo, lari bo, lari bo. Ah, lari. Laju bodoh dia. Mau tipu dia, mau tipu dia. Dia tak tahu dia ingat kau dapat. Kau bayar, kau bayar, kau bayar. Bapak ah, mau mau bayar wacok. Apa mau mau bayar wacok? Bapak pro player cok mau wanya. Mau mau nya pro player cok guys. Nah, kita team fight kita menang, jangan risau. Hai, dapat lunok Roger ni tinggal. Idola bot. Eh, Cik faham Cik. Eh, clear bawah lu, kita nak lock ni. Lock terus eh. Popo tak ada flick, cok. Ramainya goblok clear mid pun. Tak, tak, tak. Ada orang eh depan tu. Kita ke top fisika. Eh, Roji, eh, duduk kat sini, duduk kat sini. Duduk, duduk. Eh, Momo dapat kaca, Momo dapat kaca. Momo dapat kaca. Ha.
Perawatlah, perawatlah. Agrabat. Agrabat. Ni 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 ni. Ni ni ni. Ni ni kaku ni kaku ni. Eh, bantai dia. Ya Allah, dia ada pick lagi cok punya. Wah, kena lagi. Wah, kena lagi bodoh. Bawa helik, bawa helik, bawa. Bapaklah, sebab kita dapatlah, kita bertenang, bertenang, bertenang. Kita ada lah, kita ada lah. Tiba. Bapaklah. Aduh, guys. Macam mana ni, guys? Comeback ni kita orang the strongest man, tahu tak? Wih. Jia, kau sekasut kau dah boleh buang kau, Cik. Tak, kau sekasut tu dah boleh buang kau, Cik. Belilah immortal, immortal ke? We on nature, eh apa? We talker ke? Ha, kau ni defense sikit lah. Bunuk dulu, macam sial tu. Sakit, Cok. Cuba tinggal jungle pula, Cik. Sabar guys, sabar guys. Tadi ada orang request apa? Mino, Mino boleh Mino. Mai, hati-hati eh. Awak saya kena damage kita orang eh. Baik. Aku dah ada immortal eh. Eh, immortal, immortal dalam late game ni. Mati nanti kita. Dah. Kat sini roger dia. Kalau lah MBA boleh buat rindu. Tutup, tutup. Perasan ke? Dia tak masuk gila pun. Dia tak, dia masuk. Oh, janganlah flicker lagi. Ha, aku dah baik. Aku dah makan je, aku dah makan je. Aku dah makan je, aku dah makan je. Aku dah makan rubi, rubi, rubi. Aduh, rubi flicker, cok. Mati tu. Mati tu. Bawa tak tu. Menang, menang, menang. Wah, ada. Kami Israel. Attack. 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 Nah, bata. Guys, bata guys. Dah, dah. Budak. Ati, oh, budak lai. Bodohlah. Malas lah guys, malas lah. Malas lah guys. Victory. Hai. Malas baju. Tiba. Aduh. Jadi Roger bukan malas tu guys. Ya Allah guys. Dia dah masuk dah dalam.